Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Nampaknya hari-hari ini, hari kebelakangan ini, sebut saja nama Sanusi, semua tentang masalah. Sanusi, sejebut saja nama Sanusi, semua kait dengan masalah. Berita terbaru, semua exco Negeri Kedah telah dipanggil untuk beri keterangan kepada SPRM. Wow, buat pertama kali ya berlaku pastinya di Negeri Kedah, di pentadbiran Negeri Kedah, di mana semua dia punya exco dipanggil untuk beri keterangan, dipanggil untuk siasatan oleh SPRM. Aduh, kasihan, pening kepala. Menteri Besar Kedah mengakui, dia berkata bahawa kesemua exco kerajaan negeri diminta untuk memberi keterangan berhubung kes yang disiasat oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Baguslah, inilah kerja SPRM yang terbaik. Ini yang patut dipuji. Inilah yang telah diinisiatifkan oleh Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Atas titah, menjunjung titah daripada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Beliau berkata, ada dalam kalangan exco yang telah memberi keterangan masing-masing pada hari ini. Sementara selebihnya dijangka akan berbuat demikian esok, katanya pada waktu berita ini disiarkan. Lepas tu yang saya hairan, Sanusi berkata, saya pun hairan. Pasal tak pernah lagi exco. Tiap-tiap orang dipanggil untuk mengesahkan minit mesyuarat. Ada exco yang dah beri keterangan, ada yang belum. Memang begitulah kerja SPRM, Sanusi. Jadi selepas ini, hati-hati. Semua orang, bukan Sanusi saja, semua orang kena hati-hati. Sebab SPRM akan betul-betul menyiasat kalau ada salah laku yang dilakukan oleh mana-mana pegawai kerajaan kah, bukan kerajaan kah, inilah kerja SPRM. Tahniah diucapkan kepada SPRM. Kemudian Sanusi kata, saya difahamkan semua akan beri keterangan di Alostar. Hari ini ada yang sudah beri keterangan, esok pun ada. Saya lepas itu mungkin beri keterangan, katanya. Memang patutlah, Sanusi patut untuk dipanggil untuk beri keterangan juga. Katanya pada satu sidang media di Majlis Penyerahan Zakat Perniagaan Kumpulan Perbadanan Kemajuan Negeri Kedah pada tahun kewangan 2022-23 di Alostar hari ini. Muhammad Sanusi berkata demikian selepas beliau diminta untuk mengulas sama ada beliau telah dipanggil oleh SPRM untuk dirakam percakapan berhubung kes kecurian unsur nadir bumi REE di Kedah. Sebelum ini, Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki dilaporkan berkata sudah pun memanggil seramai 12 saksi berhubung kes rasuah dan salah guna kuasa dalam isu kecurian REE di Negeri Kedah. Azam berkata pihaknya juga menjangkakan akan ada lagi saksi dipanggil untuk dirakam percakapan, termasuklah Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi. Sementara itu, pada sidang media sama, Muhammad Sanusi berkata dia juga akan beri keterangan kepada polis hari ini, namun tidak pasti ia berkaitan dengan kes apa. Selalu tak tahu. Bila dah kena tangkap, baru tahu. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Misteri tentang 1MDB pastinya ingin diketahui secara benar oleh seluruh rakyat Malaysia. Akhirnya hari ini, kita dapat tahu kebenaran sebenar apabila banyak suara-suara yang kaitkan Zeti Akhtar Aziz dengan 1MDB. Tapi hari ini Zeti keluarkan satu rahsia daripada Najib Razak. Rahsia yang pasti menutup segala-galanya. Kita sudah tahu kebenarannya. Zeti Akhtar Aziz mendedahkan Najib telah meminta Bank Negara Malaysia untuk keluar surat untuk bersihkan nama. Aduh, Najib. Najib minta BNM
untuk keluarkan surat bersihkan nama. Itu kata Zeti. Bekas Gubernur Bank Negara Malaysia, BNM, Tan Sri Dr. Zeti Akhtar Aziz yang memberikan keterangan terhadap Datuk Sri Najib Tun Razak hari ini menafikan beliau dan keluarga menerima faedah daripada penyelewengan syarikat 1MDB. Katanya, tiada seorang pun dalam keluarga saya menerima atau mengambil duit 1MDB. Tiada satu sen pun, katanya. Zeti berkata demikian ketika disoal balas oleh Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram Garib sama ada terdapat dalam kalangan ahli keluarga yang mendapat faedah daripada 1MDB. Sementara itu, Zeti melalui pernyataan saksinya berkata, Datuk Seri Najib Tun Razak meminta Bank Negara Malaysia untuk membersihkan namanya berhubung wang berjumlah 2.6 bilion ringgit Malaysia dalam akaun peribadi bekas Perdana Menteri itu. Menurut Zeti, beliau bagaimanapun enggan mematuhi permintaan Najib yang juga bekas Menteri Kewangan ketika itu kerana tidak mempunyai pengetahuan mengenai akaun bank terbabit. Katanya Najib memanggilnya ke pejabat pada 3 Julai 2015 dan memintanya mengeluarkan kenyataan bahawa beliau, iaitu Najib, tidak melakukan apa-apa kesalahan dalam akaunnya. Kemudian Zeti berkata, saya beritahunya saya tidak boleh mengeluarkan kenyataan begitu kerana tiada pengetahuan mengenai transaksi dalam akaunnya. Beliau terima keputusan saya. Sejurus selepas mesyuarat itu, saya menerima panggilan daripada Menteri Kabinet yang membuat permintaan sama ada permintaan sama dan saya berikan jawapan sama, iaitu saya tidak boleh mengeluarkan kenyataan sedemikian kerana tidak tahu apa yang berlaku dalam akaunnya, katanya. Zeti menjelaskan beliau tidak mengetahui wang yang berjumlah 2.6 bilion itu dimasukkan ke dalam akaun Najib dan ia juga adalah wang 1MDB, milik 1MDB pada ketika itu. Katanya Najib ketika ditemu bual oleh media mendakwa bahawa beliau, iaitu Zeti, mengetahui wang berkenaan dalam akaun M Islamic Bank Berhad miliknya dan tidak membangkitkan sebarang soalan mengenainya. Saya ingin mengatakan tanpa sebarang keraguan bahawa saya tidak mengetahui transaksi yang berlaku dalam akaun peribadinya pada masa itu, kata Zeti. Ini adalah kerana semua pemegang akaun dalam sistem kewangan kami dilindungi oleh peruntukan kerahsiaan perbankan dalam perundangan kami, katanya. Tiada siapapun yang boleh mengakses mana-mana akaun melainkan institusi kewangan terbabit mengesan aktiviti mencurigakan dalam akaun itu dan melaporkannya kepada bank pusat, katanya. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, nampaknya Najib dalam masa besar sekali lagi. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Akhirnya, Azmin bertemu buku dengan Ruas. Kali ini dia akan bertemu dengan seorang calon yang bakal ditakutinya, bakal akan menjadi musuh politik nombor satu dia tak lama lagi. Dia akan berjumpa dengan seorang calon yang boleh mengalahkannya di Hulu Kelang. Kita tengok nanti adakah orang Hulu Kelang masih lagi terima pengkhianat parti seperti Azmin Ali. Kita akan lihat bagaimana mereka menerima dia. Adakah mau terima dia atau tolak dia? Dan kalaulah dia kalah lagi kali ini kepada seorang wanita pula, memang sah-sahlah Azmin punya politik sudah tamat. Pada PRU yang lalu kalah. Kalau PRN pun kalah, memang sah kalah lah tu. Tapi kalau dia menang, tak apalah. Maksudnya orang sudah ampuni dia, orang sudah lupakan semua kisah lama dan mahu untuk dia tetap berkuasa. Azmin menepati ramalan berjumpa dengan Juwairia di Hulu Kelang. Datuk Seri Muhammad Azmin Ali menepati ramalan apabila diumum sebagai calon mewakili Perikatan Nasional PN bagi kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Hulu Kelang dalam pilihan raya PRN 12 Ogos ini.
Pengumuman itu disahkan dan telah dibuat oleh pengurusi PN sendiri, Tan Sri Mahyadin Mak Yasin, pada satu majlis. Majlis pengisytiharan calon PN bagi PRN Selangor di Padang Taman D Medan di sini pada hari ini. Dengan pengumuman itu, bekas Menteri Perdagangan Terabangsa dan Industri itu yang sebelum ini menyandang-penyandang kerusi DUN Bukit Antarabangsa akan bertembung bekas ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bukit Melawati Juwairia Zulkifli. Kita akan tengoklah di sana nanti. Kedua-duanya mereka ini bukanlah pernah bertanding di DUN Hulu Kelang ini. Kedua-duanya berasal daripada DUN yang berbeza, iaitu di DUN Bukit Antarabangsa untuk Azmin Ali dan DUN untuk Bukit Melawati untuk Juwairia Zulkifli. Sebelum ini Muhammad Azmin yang juga bekas ahli Parlimen Gombak membayangkan tidak bertanding pada PRN kali ini. Wah. Dengan alasan kononnya bagi memberi laluan kepada calon muda yang berpotensi dalam PN untuk bertanding. Ya ke? Muhammad Azmin yang juga ketua penerangan PN sebelum ini memenangi kerusi DUN Bukit Antarabangsa atas tiket Pakatan Harapan. Waktu itu tiket Pakatan Harapan. Sekarang dia terpaksa lari daripada Bukit Antarabangsa sebab dia tahu di DUN Bukit Antarabangsa itu dia menang di Pakatan Harapan. Jadi kalau dia bertanding sana lagi, boleh sah-sahlah dia kalah kerana dia sudah dianggap sebagai pengkhianat di sana. Pengkhianat kepada parti PKR kerana dia lari dan menyebabkan tumbangnya Kerajaan Pakatan Harapan yang lalu. Susulan perpindahan itu, PN menampilkan peguam yang juga aktivis kemasyarakatan itu Sasha Laina Abdul Latif untuk mempertahankan DUN Bukit Antarabangsa. Sasha Laina pertama kali diturunkan PN pada pilihan raya umum ke-15 yang lalu di Parlimen Ampang, namun tewas teruk. Turut diumumkan pada majlis yang sama malam ini ialah nama anak bekas pengurusi perhubungan UMNO Selangor Tan Sri Noh Omar, iaitu Nurul Sazwani, sebagai calon di DUN Permatang selain Ketua Sri Kandi Bersatu Datuk Sri Rina Harun di DUN Batu 3. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini, kita akan menantikan lebih banyak lagi pengumuman demi pengumuman selepas ini. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Wow, tajuk berita kali ini, mereka bawa duit, cuba beri di komplek PAS, sejumlah 1 juta ringgit Malaysia. Wow. Sekali lagi, mereka bawa duit, cuba beri di kompleks PAS, sejumlah 1 juta ringgit Malaysia. Daripada biharian.com, 23 Julai 2023. Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Menteri Besar MBI Kedah, iaitu Muhammad Sobri Osman, menafikan terbabit dalam kegiatan rasuah dan salah guna kuasa dalam isu unsur nadir bumi RII yang berjumlah 13 juta ringgit Malaysia. Sebaliknya, beliau menegaskan nilai 13 juta adalah jumlah pelaburan yang dibuat pengurusan MBI terdahulu di luar negara dan pihaknya sedang berusaha mendapatkan wang berkenaan kembali. Katanya, saya diamanahkan untuk menjaga MBI untuk membangunkan ekonomi negeri. Bukan setahun dua saya mengikuti angka pendapatan Kedah. Pendapatan Kedah hanya sekitar 600 juta ke 700 juta setahun. Tak pernah cecah 1 bilion setahun, katanya. Sanusi kena jawab yang ini. Dan negeri Kedah, betulkah apa yang disebut ini, yaitu pendapatan Kedah hanya sekitar 600 juta ke 700 juta setahun. Tak pernah cecah 1 bilion setahun. Kenapa ya? Dan ini pengakuan beliau sendiri, negeri kita miskin. Saya mencari sumber baru kepada Kedah. Saya bekerja bersungguh-sungguh dan kita menemui RII. Kalau kita baca jadual berkala unsur, ada 17 elemen RII di dalamnya. Mineral ini perlu digali dan dilombong dengan kaedah melombong baru dan berbeza, menggunakan kaedah in situ leaching ataupun ISL, di mana ianya ditebuk lubang seluas 4 inci, kedalamannya boleh 7, 10 atau 15 meter. Kemudian ada pipe secara horizontal untuk mengumpulkan mineral.
Di atasnya diletak pipe dan dimasukkan kimia untuk menghasilkan tindak balas. Katanya ketika berucap pada cemerlang gelombang Perikatan Nasional di Padang Awam, Kuala Ketil malam tadi. Rabu lalu, Muhammad Sobri dan seorang pengarah syarikat ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia kerana dipercayai telah terbabit dalam salah guna kuasa dalam sektor pelombongan membabitkan nilai 13 juta. Muhammad Sanusi kemudian menjelaskan beliau terbabit secara langsung dalam urusan RII, termasuk berusaha untuk mendapatkan prosedur operasi standar SOP daripada Kementerian Tenaga dan Sumber Alam, kini Kementerian Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim sejak 3 tahun yang lalu. Katanya, saya tak berhenti jumpa Menteri Besar, Setiausaha Kerajaan Negeri, Pengarah Pejabat Tanah dan Galian PTG dan Jabatan Pengarah Jabatan Mineral dan Geosains GMG untuk kita dapat kelulusan tapi tak berhasil. Malangnya ada orang datang mencuri RII dan pencuri sudah ditangkap sedar tidak wah katanya. Tiba-tiba kita dikaitkan kita mencuri dan Menteri Besar melindungi kita, dan bukti yang dikemukakan adalah surat PTG kepada MBI Kedah dan seorang bernama Ho Chung Meng. Jika setuju, salah kena denda kompaun dan denda itu dibayar oleh Ho Chi Minh. Ketika terima surat itu, saya tak nak terima dan saya berjumpa pengarah PTG minta jangan letak nama MBI kerana akan mencemar nama baik MBI dan Menteri Besar. Tetapi pengarah pendakwa raya maklum kita pemegang lesen sah kawasan ladang hutan, maka kena letak nama MBI dan bukan sebab kita mencuri katanya. Beliau berkata perkara ini sudah dijelaskan Datuk Seri Muhammad Sanusi Matnor beberapa kali, namun enggan diterima pihak yang mendakwa berlaku rasuah dalam MBI. Angka 13 juta yang disebut itu bukan zaman kita. Zaman dulu pelaburan MBI luar negara dan kita berusaha mendapatkannya balik. Tiba-tiba dikaitkan dengan RII katanya. Okey, itulah penjelasan yang amat-amat bagus daripada beliau. Walaupun begitu, ada satu yang saya sangat terkesan dan saya sangat tertarik dengan fakta yang disebut olehnya, yaitu dia kata negeri kita miskin. Dan bukan setahun dua saya mengikuti angka pendapatan Kedah katanya. Pendapatan Kedah hanya sekitar 600 juta ke 700 juta setahun. Tak pernah cecah 1 bilion setahun. Jadi ini Sanusi nak kena terangkan kepada rakyat negeri Kedah macam mana untuk nak majukan Kedah. Saya doakan semoga semua berjalan dengan lancar dan baik. Kebenaran perlu ditegakkan. Kita akan tahu tak lama lagi siapa yang benar, siapa yang tak benar. Jadi nanti Suara Rakyat bergema channel ini. Bye-bye.